Kau berada di Jonas dan Bakaira. Awal kau tu marafik ni. Marmis nasi anak. Kau marafik, marafik. Oh, kau yang kasih nafis tu. Kau, kau yang kasih nafis jual lagi. Alai beri camping beri. Camping beri Bakaira. Oh, beri Bakaira. Kau. Iki ya. Zawar idarin. Zawar idar? Oh. Uki ya. Kata zawar. Kenal alai? Alai utara bata ursia ya, boris na bos. Nah, syarat poron na bos. Oh, dia mung mori dia kudo. Kudo, bos ini dia. Kudo, pukar wes mah. Oh, bos ini dia roh cik waktu mah. Wah, ini kau di Hazrat Saiba. Wah, tanda kau dia ni tomoda, kamil, baru makan ini. Kalau ancah kekali nice, aku cuma tengok. Aku beri Nawur kau kau ikhjar lagi macam ni. Beri tiga pakai lah. Beri tiga pakai lah. Terang ni. Terang sangat. We'll be right back.
Not serving you without? Oh, nothing. My brother. Malim Joshi. Malim, you're going to say, we're going to pay down, pay down, man. Yeah, katon yang sebagai juru. Jadi kemudian ni agak hopul nak. Apa jadi yang kami sambil? Saya hopul nak, oh. نه خوبه وضعیت شکر